Bahkan Rasulullah ada banyak zikir yang Rasulullah tetapkan jumlah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamd. Rasulullah tetapkan berapa? 100 kali. Itu hadis sahih. Barang siapa yang membaca zikir La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir sebanyak 100 kali setiap hari, Nabi kata, maka dia akan dikurniakan. Dia akan dikurniakan pahala umpama membebaskan 10 orang hamba. Allah akan melindunginya daripada 100 keburukan. Allah akan memberikannya 100 kebaikan. Dan Allah akan melindunginya daripada bisikan dan gangguan syaitan, iblis. Dan Nabi kata, tidak ada kebaikan yang lebih baik bagi seseorang itu yang boleh membaca zikir ini sebanyak-banyaknya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tiada Tuhan, dialah satu-satunya, tiada yang menyekutukannya. Wahdahu la syarikalah. Lahul mulk, bagi dialah segala, bagi dialah pemilikan, bagi dialah raja kepada alam ini. Lahul mulk wa lahul hamd, bagi dialah segala pujian. Lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan dialah yang maha berkuasa di atas segala sesuatu. Nabi kata baca zikir ini 100 kali sehari. Tuan-puan sekalian, pahala membebaskan seorang hamba, Allah akan membebaskan. Allah akan membebaskan setiap anggota badan kita daripada api neraka. Itu rujuk kepada hadis Nabi yang lain pula. Nabi bersabda, pahala ganjaran orang yang membebaskan seorang hamba, Allah akan membebaskan setiap anggota badannya daripada neraka. Tapi dengan membaca La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir sebanyak 1 kali sehari. Allah kata melalui Nabi Muhammad SAW, hadisnya, hadis sahih tuan-puan sekalian, pahalanya ibarat membebaskan 10 orang hamba. Allah akan bebaskan kita daripada api nerakanya. Allah lindungi kita daripada 100 keburukan yang kita tahu dan kita tidak tahu. Allah akan memberikan kita 100 kebaikan. Tuan-puan sekalian, sebenarnya jalan ke syurga lebih luas terbentang berbanding jalan ke neraka. Jalan untuk kita dapat pahala lebih luas Allah buka berbanding jalan untuk kita dapat mengumpul dosa dan maksiat. Tapi kerana kita ni hamba Allah yang malas. Yang malas sebenarnya. Saya menyeru sahabat-sahabat semua, bangkitkan semangat rohani dalam diri kita. Kuatkan semangat rohani. Wajib kita tetapkan satu zikir pada diri kita sebagaimana kita wajibkan makan pada diri kita pada waktu pagi sekali, tengah hari sekali, malam sekali. Wajibkan kepada diri kita zikrullah sebagaimana kita wajibkan diri kita dari sudut memakaikan pakaian yang indah. Sebenarnya pakaian yang terbaik untuk hati dan diri kita untuk diperlihatkan kepada Allah adalah zikrullah, tuan-puan sekalian. Wajibkan kepada kita zikrullah sebagaimana kita mewajibkan diri kita mandi supaya bersih, supaya sehat, supaya wangi. Sebagaimana kita membersih dan menyucikan tandas rumah kita, membersihkan dekor-dekor rumah, sekeliling rumah agar dilihat cantik. Bersihkanlah hati kita dengan zikrullah, istighfar, selawat. Al-Quran itu zikrullah, tuan-puan sekalian. Solat itu zikrullah. Sebab itu Allah berfirman, aqimis salah, dirikanlah salat li zikri, untuk mengingatiku. Sebab itu zikir yang paling agung adalah, paling tinggi adalah solat. Allah sebut, aqimis salah, dirikan solat li zikri, untuk ingati aku. Tapi berbeza bila kita solat, Allahu Akbar, ingat dunia. Ingat apa yang kita baca tadi tu, gosip-gosip. Ingat apa yang kita nampak. Apa yang hilang jumpa masa solat. Rupanya masa solat kita bukan mengingati Allah, tapi kita mengingati makhluk, bukan Al-Khaliq. Kita mengingati dunia Allah. Sahabat-sahabat, ini diri kita terlalu dahsyat. Bukan solat 2 jam, bukan solat 1 jam. Solat 5 minit saja. Ada orang semayang laju. Berkira sangat waktu dengan Allah. Semayang laju. Kalau saya berhenti R&R tu, saya kadang-kadang pergi solat mana-mana, saya rasa macam sedih. Doa dalam hati, ya Allah, kesian dia solat laju, takut tak sah. Kadang tu kita rakaat pertama tak habis lagi, dia dah tahiyat bagi salam dah. Kenapa dengan Allah berkira-kira waktu dengan Allah? Allah tidak pernah berkira dengan kita. Bagi kita nafas percuma, tak pernah dibayar, tak pernah sampai bil pada kita kena bayar nafas yang kita sedut. Allah bagi kita jantung percuma. Allah bagi kita mata yang luar biasa, boleh lihat, boleh tangkap semua warna percuma.
Allah bagi kita pendengaran yang baik percuma. Allah jaga pula tu maintenance. Kita tak pernah pergi ke hospital, doktor nak servis jantung, nak servis paru-paru, dah guna 40 tahun dah paru-paru ni. Sedut asap exhaustor, asap kilang pun sedut, asap ni kod lah dengan tak pernah. Allah bagi percuma, Allah yang jaga, Allah yang Hafiz yang Muhaimin yang jaga. Allah yang Ghani yang Mughni, Allah yang Salam yang berkesejahteraan. Allah bukan sekadar bagi kita percuma tubuh badan kita ni, Allah jaga servis, maintenance tu Allah yang jaga, tuan-puan sekalian. Tapi kita berkira masa dengan Allah, Allah tak berkira dengan kita, tuan-puan sekalian. Kita berkira bila nak sedekah, Allah bagi rezeki, tak berkira dengan kita walaupun kita kurang syukur. Allah tahu, Allah nampak. Bila kita solat, kita bukan ingat Allah, kita khayal ingat makhluk Allah. Masa kita solat, tuan-puan sekalian, kita buat apa? Berdiri. Kita berdiri depan Allah ya. Patutnya ketika itu rasa takut, gementar, rasa hormat. Sebab kita bukan berdiri depan Perdana Menteri. Kita bukan berdiri depan Raja. Kita berdiri dengan Raja sekalian Raja. Kita berdiri di hadapan Allah. Sebab tu kita berdiri tu, kita merasakan bahawa kita benar-benar berdiri di hadapan Allah. Dan kita akan mempersembahkan diri kita yang terbaik. Lalu kita mengangkat tangan kita. Masya Allah, kita merasakan bahawasanya ini adalah ihsan. Ihsan, kita berbuat baik kepada diri kita, buat baik kepada seluruh, buat baik kepada Allah. Sebagaimana hadis Nabi, anta'budallaha ka'annaka tarahu fa'illam takun tarah fa'innahu yarak. Subhanallah, hadis Nabi. Kamu melakukan ibadah. Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Bila malaikat Jibril bertanya kepada Rasulullah, apakah itu ihsan ya Rasulullah? Apakah itu ihsan? Apakah kedudukan manusia yang baik itu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah menjawab, anta'budallaha ka'annaka tarahu. Apabila kamu melakukan sesuatu ibadah, umpama kamu melihat Allah, fa'illam takun tarah, apabila kamu tidak mampu melihat Allah, tak boleh bayang kamu lihat Allah, fa'innahu yarak, sesungguhnya kamu merasakan Allah melihat kamu. Saat kita solat, tuan-puan sekalian, kita membayangkan kita berhadapan dengan Allah. Kita mengangkat takbir dan memuji Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita sebut apa? Allah yang maha besar. Lalu semuanya jadi kecil. Masalah kecil, ujian kecil, dunia kecil, diri kita kecil, tak ada apa-apa. Allahu Akbar. Tuan-tuan sekalian, kita sebut perkataan Allahu Akbar, mengecilkan selain daripada Allah. Kemudian kita sambung, Allahu Akbar kabira, Allah lah yang maha besar sebesar-besarnya. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Wa subhanallahi bukratan wa asila, maha suci Allah pada waktu pagi dan pada waktu petang. Wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajha lilladzi fataras samawati wal ard. Aku menghadapkan wajahku kepadamu ya Allah yang menciptakan langit dan bumi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku ya Allah, ibadahku ya Allah, hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin. Tuan-puan sekalian, Nabi bersabda, barang siapa, Nabi bersabda, siapa yang membaca doa iftitah, doa iftitah ni, saya baca doa iftitah lepas bagi salat, bagi atau Allah Akbar, baca doa iftitah, Nabi kata akan dibuka baginya, pintu langit terbuka baginya. Pintu langit terbuka baginya, tuan-puan sekalian. Pintu langit terbuka baginya. Sebab itu solat, orang yang memulakan doa iftitah. Dan kita perhatikan, solat adalah doa. Semua bacaan, semua pergerakan dalam solat adalah bentuk doa. Kena faham, tuan-puan sekalian. Bahasa Al-Quran, solat di sudut bahasa, maksud dia adalah as-solah. Doa. Sebab itu pergerakan daripada awal sampai salam, semuanya doa. Sebab itu kita disarankan mula dengan doa iftitah, maksudnya doa pembukaan untuk langit dibuka bagi kita. Sebab itu dinamakan doa iftitah. Satunya, doa itu pembukaan kepada solat. Solat itu apa? Doa. Iftitah, solat itu, doa iftitah adalah pembukaan kepada solat dan pembukaan kepada doa. Faham ya? Dari sudut bahasa solat maksudnya doa. Permohonan, rayuan, pengaduan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Sebab itu dalam Al-Fatihah ada doa, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami sembah, hanya kepadamu kami minta pertolongan. Kita minta tolong dengan Allah. Sebab itu Nabi sebut wasta'inu bis-sabri was-salah. Kamu mohon tolong dengan Allah melalui sabar dan solat. Sabar dan solat. Sebab itu masalah bukan masalah, ujian bukan ujian sebenarnya bagi orang yang sentiasa dapat pertolongan Allah. Kita jangan risau, esok ujian apalah lagi, tahun depan ujian apalah lagi, lepas ni wabak apalah lagi. Ujian apa datang, bala apa pun datang, musibah apa pun, wabak apa pun akan datang. Bagi orang yang jaga solat, ia tidak ada kerisauan. Kerana dia pasti akan dapat pertolongan Allah. Tapi macam mana tuan-puan sekalian, saya juga selalu nak ingatkan diri saya dan sahabat-sahabat. Kita nak solat ambil wuduk, tolong jangan tinggalkan doa selepas wuduk. Itu hadis yang sahih. Nabi kata siapa yang ambil wuduk lalu dia membaca doa wuduk. Baca doa wuduk tuan-puan sekalian. Nabi SAW menyebutkan hadis yang sahih tuan-puan sekalian. Akan dibuka baginya 8 pintu syurga. Sebagai ulama mengatakan maksud 8 pintu syurga adalah akan dibuka baginya 8 pintu syurga, dibuka jalan-jalan untuk dibuat kebaikan untuk menuju ke syurga. Dan ada sebagai ulama mengatakan memang orang yang membaca setiap kali lepas wuduk, baca doa wuduk, di akhirat kelak akan terbuka 8 pintu syurga untuk dia masuk daripada mana-mana pintu syurga yang dia mahu. Tuan-puan sekalian, semua ini ada dalam bab solat. Ini zikrullah yang paling agung. Daripada azan lagi, azan Nabi bersabda, sesungguhnya ini ada yang sahih, barang siapa yang membaca doa selepas azan, Allahumma rabbah da'wati tammah wa salatil qiyam, Nabi bersabda, maka wajib baginya, dijamin baginya syafaatku di mahsyar kelak. Dan ini hadis sahih. Para alim ulama menyebutkan antara hadis yang paling kuat. Ciri-ciri orang yang akan dapat pertolongan Rasulullah, syafaat Rasulullah di mahsyar kelak, di hari yang tidak ada manusia yang boleh tolong kita. Suami, ibu, ayah, anak, siapa pun tak boleh tolong kita, Masya Allah, kecuali seorang manusia bernama Muhammad. Macam mana? Lepas ambil wuduk, baca doa wuduk, jangan tinggal. Ustazah, saya tak hafal. Tulis, print, tampal, baca. Ustazah, saya tak erti baca Al-Quran. Saya tak erti baca bahasa ni. Buka YouTube doa lepas wuduk. Ikut tuan-puan sekalian. Berjuanglah untuk syurga masing-masing. Berjuang. Kita hidup berjuang untuk dunia hidup selesa. Tapi kita akan tinggalkan dunia ini adalah sementara. Dan ini bukan kehidupan kita yang sebenar. Ini bukan kehidupan kita sebenar. Sebab kehidupan yang sebenar adalah kehidupan yang kekal abadi. Selepas kita mati. Ini kehidupan yang sementara. Yang kita bakal tinggal walaupun usaha macam mana pun untuk memiliki satu perkara, itu bukan milik kita. Semuanya milik Allah. Jadi tuan-puan di majlis, selepas kita baca, selepas kita dengar azan, baca doa selepas azan. Lepas tu kita ambil wuduk. Lepas ambil wuduk, baca doa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kalau ikutkan hadis yang sahih tersebut, setakat itu saja dah lengkap. Tapi tambahlah cadangan dan sebahagiannya daripada riwayat lain, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Nabi bersabda hadis yang sahih. Nabi sebut apa? Akan dibuka baginya 8 pintu syurga. Masya Allah. Kemudian kita pun angkat takbir. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allahu Akbar kabira. Allah Maha Besar sebesar-besarnya. Walhamdulillahi kathira. Segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya. Kita baca doa iftitah. Akan dibuka pula pintu langit. Pintu langit akan terbuka. Kemudian kita meneruskan doa-doa seterusnya. Bila kita rukuk, itu pergerakan. Kita memohon dengan Allah merayu. Tengok orang Jepun hormat orang dengan tunduk, dengan rukuk. Dalam solat, pergerakan itu sebenarnya adalah pergerakan dalam solat. Wujud dulu pergerakan solat sebelum adanya budaya Jepun tu. Subhanallah. Bayangkan kita buat budaya menghormati, memuliakan Allah. Kita buat pergerakan rukuk sama level kepala dengan punggung kita. Dan ketika bila kita sujud, kita merendahkan, menghina diri kita dengan Allah, kepala kita lebih rendah daripada punggung kita. Kita kata punggung tu tempat kotor kan, tempat keluar najis, tapi masa sujud kita hina diri kita, kepala kita yang mulia ini, wajah kita yang kita jaga ni, kita letakkan lebih rendah daripada punggung kita. Tempat najis kita letak sama level dengan kaki kita, iaitu tempat yang hina dan tempat yang kotor. Dan kita zikir apa ketika itu? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha tinggi.
Ketika kita menundukkan diri yang paling rendah, paling hina, kita menyebut perkataan, Maha suci engkau lah yang maha tinggi. Perasan tak? Masa sujud hina rendah sungguh, kita sebut Maha suci Allah yang maha tinggi. So itulah kalau kita faham bacaan dalam solat, kita akan menangis masa solat. Kita duduk di antara dua sujud, kita minta apa pula dengan Allah. Tadi kita dah baca doa iftitah, pintu langit sedang dibuka, doa kita sedang diangkat oleh para malaikat, doa makbul, pintu langit sedang dibuka. Dan ketika kita duduk di antara dua sujud, kita minta apa dengan Allah? Rabbi ufili, ya Allah ampunilah aku. Warhamni, rahmatilah aku. Wajburni, tutuplah aibku. Warfa'ni, tinggikanlah darjatku. Warzuqni, berikanlah aku rizkimu ya Allah. Wahdini, berikanlah aku hidayahmu. Wa'afini, berikanlah aku kesihatan, kekuatan tubuh badan. Wa'fa'ni, maafkanlah aku ya Allah. Subhanallah. Doa antara dua sujud tu tuan-puan sekalian, kalau kita faham maksud, kita tak sempat nak ingat dunia. Semua yang kita perlukan dalam dunia ada dalam doa antara dua sujud tuan-puan sekalian. Ada dalam doa antara dua sujud. Kita perlu apa? Rezeki. Kita perlu apa? Allah tinggikan darjat kita di sisi Allah, di sisi manusia. Allah tutup aib kita, Allah ampuni kita, Allah beri rahmat kepada kita. Semua ada dalam doa antara dua sujud. Tapi sebab kita baca, kita tak faham maksud. Ustazah, saya bukan ustazah. Saya tak reti ustazah. Saya bukannya ada background agama. Buatlah alasan begitu. Buatlah. Kalau anda rasa tenang alasan begitu. Berapa tahun lagi kita nak solat untuk kita faham bacaan dalam solat? Umur kita dah 30, dah 40, dah 50. Adakah kita perlu 50 tahun lagi untuk faham bacaan dalam solat? Solat bukan untuk orang agama, bukan background agama, bukan ustaz-ustazah saja. Solat adalah untuk hamba Allah. Dan kalau kita hamba Allah, tolong faham bacaan dalam solat. Kalau kita boleh belajar bahasa Inggeris sampai kita boleh faham tulisan bahasa Inggeris, kita boleh faham bila tengok cerita bahasa Inggeris, tak tengok subtitle. Kenapa kita hamba Allah, kita tak boleh faham bahasa Allah? Kenapa kita tak boleh belajar dan hafal sikit apa maksud duduk antara dua sujud? Apa maksud Al-Fatihah? Apa maksud At-Tahiyyat? Yang kita baca tu, berapa ribu kali dah, berapa ratus ribu kali ke dah juta kali dah kita baca. Kita perlu berapa tahun lagi untuk kita faham? Beli je lah buku terjemahan bacaan dalam solat. Dalam internet ada terjemahan maksud tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. At-tahiyat, segala penghormatan. At-tahiyatul mubarakatu, segala keberkatan. Tayyibat, segala kebaikan. At-tahiyyatul mubarakatus salawat, segala rahmat dan kebaikan lillah, bagi Allah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah, segala pujian, salam sejahtera kepada para nabi. Cuba baca doa Allahumma hdini fi man hadait. Kita baca subuh tadi, doa kunut, Allahumma hdini fi man hadait, ya Allah berikanlah aku hidayah sebagaimana orang yang engkau beri hidayah. Wa afini fi man afait, ya Allah berikanlah, maafkanlah aku sebagaimana engkau memberikan sebagaimana orang yang engkau beri kemaafan. Ataupun ya Allah, sehatkanlah tubuh badanku sebagaimana orang yang engkau berikan kesihatan. Wa tawallani fi man tawallait, ya Allah berikanlah aku petunjuk sebagaimana orang yang engkau berikan petunjuk. Wa barik li fi ma atait, ya Allah berkatilah segala apa yang engkau berikan kepadaku. Walaupun sekecil perkara, Allah beri kita apa? Harta. Allah beri kita anak supaya berkat anak tu. Allah beri kita suami supaya suami itu berkat. Allah beri kita berapa ringgit pun berkat. Makan, minum, semua itu jadi berkat. Apa yang Allah berikan pada kita semua berkat. Tuan-puan sekalian, apa saja keberkatan pada apa saja, ia akan ziyadatul khair, memberi kebaikan yang berganda di akhirat kelak. Waqini syarra ma qadait, jauhilah aku daripada kejahatan yang engkau tetapkan. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik, sesungguhnya engkau lah yang maha menetapkan dan tidak ada sesiapa yang memberi ketetapan melainkan engkau. Wa innahu la yazilu man walait, sesungguhnya tidak akan terhina orang yang Allah muliakan. Wa la ya'izu man adait, dan tidak akan mulia orang yang engkau hinakan ya Allah. Tabarakta rabbana wa ta'alait, ya Allah keberkatanlah bagimu wahai Tuhanku wa ta'alait, dan engkaulah yang memberikan petunjuk ya Allah.
Falakal hamdu ala ma qadait. Segala puji bagimu ya Allah terhadap apa yang engkau takdirkan, apa yang engkau tetapkan. Wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah dan aku mohon taubat kepadamu ya Allah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.